Assalamualaikum. Apa khabar anak-anak murid cikgu? Okey, cikgu minta maaf walaupun hari ini tak ada PTPR daripada cikgu, ya. Awak dah belajar dengan ustazah tadi, tapi cikgu nak kongsi satu aktiviti yang menguatkan jari tangan kamu, ya. Kamu boleh lakukan di rumah pada waktu cuti nanti, ya. Aktiviti hari ini kita nak buat dough, ya. Okey, bahan-bahan yang diperlukan amat mudah didapati di dapur, ya. Apakah bahan-bahan itu kita tengok? Okey, satu cawan tepung gandum, sedikit garam, air, minyak masak dan juga pewarna makanan, ya. Di rumah cikgu ada dua je pewarna makanan, kuning dan hijau. Kalau kamu di rumah ada warna merah, warna biru, kamu boleh gunakan. Okey, bagaimana kita nak buat? Jom kita buat sesama. Okey, mula-mula kita letakkan tepung. Kita masukkan tepung dalam bekas. Kita masukkan garam. Kita masukkan minyak, ya. Okey, kita masukkan minyak. Minyak masak. Dan okey, kita sebatikan dia. Di sini juga kamu boleh rasa, ya, tekstur bahan-bahan ni, ya. Kasar ke, ya. Okey. Kemudian kamu masukkan air. Sedikit demi sedikit. Jangan masukkan banyak, ya. Sedikit demi sedikit. Okey. Di sini kamu akan dapat rasa, ya, macam mana caranya kita menguli dough, ya. Kalau kita ramas, kita ramas macam ni, ya. Okey. Uli lagi, kita uli lagi. Kita gaulkan lagi, ya, gaul, ya. Kamu dah belajar beberapa istilah ni, ya. Menggaul, ya. Okey. Meramas, ya. Menggentil macam ni, ya. Okey, kita masukkan air lagi sampai dia jadi dough, ya. Okey. Masukkan lagi. Okey. Start nak menguli dia. Pernah bantu ibu di dapur tak? Buat kuih, ya? Buat curry puff ke? Tekniknya sama, ya? Okey. Tambah sikit lagi air. Gunakan tangan awak tu, ya, jari awak tu. Gunakan. Ni namanya menguli, ya. Menguli. Ya. Okey, menguli. Macam ni. Nampak tak? Ya. Ramas dia. Ramas macam ni. Ya. Ramas kuat-kuat. Ramas kuat-kuat macam ni. Ya. Ini cara menguli ni. Ya. Ya. Nampak tak jari-jari cikgu ni? Tadi penuh dengan tepung, kan? Tapi sekarang dah tak ada. Ini bermaksud dough awak dah menjadi. Ya. Awak uli lagi macam ni. Gunakan tangan awak ni kat sini ni, ya. Ya, macam ni awak boleh tumbuk dia. Ya. Awak ramas dia macam ni, ya. Ramas dua awak ni macam ni. Okey, ni menguatkan otot jari awak, ya. Ya.
bekas cikgu pun bersih. Ya. Okey, dah jadi dah awak. Ya. Bila dah jadi macam ni, kita bahagi-bahagikan ikut warna yang ada lah. Ya. Okey. Cikgu letak warna kuning. Okey. Pulih lagi. Okey, bagi dia sebati warna dia dekat dua kita ni ya. Gunakan dua tangan awak ni pun tak apa. Jangan risau jari awak bertukar warna jadi warna hijau lah ya, jadi warna kuning lah, jadi warna merah lah, tak apa. Nanti bila cuci lama kelamaan dia akan hilang ya. Okey, picit dia. Ha, macam ni. Ha, kuatkan jari tangan awak ni ya. Macam ni. Okey. Uli dia lagi. Uli. Sampai dia betul-betul bertukar menjadi doh warna kuning. Ya. Ha, okey. Gunakan jari awak ni. Ya. Ini nak menguatkan jari jemari awak ni. Supaya nanti awak dapat pegang pensel dengan betul. Ya. Jari awak dah kuat. Ya. Okey. Ya, awak boleh guna bekas yang besar sikitlah. Ya, cikgu guna bekas yang ni je. Ya. Okey, macam ni. Jadi. Okey, kamu boleh simpan dia. Lepas awak kamu main, kamu boleh simpan dia dalam peti sejuk, ya. Tadi cikgu dah buat warna hijau, ni ada warna kuning. Ha, dengan doh ini juga kita akan belajar cara membentuk huruf, ya. Ha, kita nak belajar huruf insya-Allah hari Isnin, ya. Okey, untuk aktiviti ini cikgu nak awak buat satu persembahan video cara-cara membuat doh. Cuba bercakap. Ha, cikgu nak tengok kemahiran awak bercakap, ya. Boleh? Okey. Bye. Selamat mencuba. Bye.